Welcome back to Hit Harder Channel bersama saya, Alicia. Hari ini saya akan ceritakan kisah di Pulau Pidong. Sebelum tu jangan lupa like, share and subscribe. Sebelum tu, saya akan ceritakan tentang latar belakang Pulau Pidong. Mesti korang tertanya-tanya, Pulau Pidong dekat mana eh? Okay, Pulau Pidong ialah sebuah pulau kecil di Terengganu di mana ia terletak 40 km di luar pantai bandar Terengganu dan Merang di Laut China Selatan. Pulau Pidong bukanlah satu lokasi untuk percutian yang mewah ataupun percutian yang selesa. Sebab dia tak ada pun hotel, dia tak ada restoran dan kemudahan yang lengkap pun dia tak ada. Dia tak sama macam Pulau Redang, Pulau Perhentian ke, Pulau Kapas ke, dia tak sama. Dia tak ada pun hotel yang biasa, inginkan pula hotel yang mewah. Jadi Pulau Pidong ni sesuai untuk orang yang inginkan percutian yang tenang dan nak rasakan pengalaman survival macam orang pulau. Okey, satu tarikan di Pulau Pidong ni sebab dia ada galeri dasar laut yang pertama di Malaysia. Dia ada flora dan fauna yang tak terusik sebab tak ada orang nak pergi sangat. Dia tak macam pulau yang lain. Jadi dia masih cantik. Dia ada terumbu karang dan ada juga sejarah untuk orang-orang yang minat sejarah, iaitu sejarah daripada pelarian Vietnam. Okey, itu yang saya nak ceritakan dalam video ini, iaitu sejarah sebelum Pulau Pidong dijadikan tempat pelancongan, iaitu tempat pelarian Vietnam. Pulau Pidong diisytiharkan sebagai pusat penempatan orang hanyut Vietnam, iaitu pelarian Vietnam pada Ogos 1978 sehingga November 1991. Okey, seramai 252,000 orang pernah berlindung di situ sebelum berpindah ke negara yang ketiga, iaitu Amerika Syarikat, Jerman, Kanada dan Australia. Okey, Pulau Pidong dibuka sebagai pusat pelancongan pada tahun 2017. Okey, 2017, bayang, daripada 1991, 2017 baru buka untuk pelancongan. Tetapi terhad untuk satu hari sahaja. Okey, untuk bermalam mereka kena dapatkan kebenaran daripada Lembaga Muzium Negeri Terengganu. Banyak kemudahan yang dibina oleh Kerajaan Malaysia dan Pesuruhjaya Tinggi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu bagi pelarian selain inisiatif pelarian Vietnam sendiri. Malaysia bagi pelarian Vietnam ni tinggal di Pulau Pidong ataupun bertempat sementara di Pulau Pidong atas dasar peri kemanusiaan, tapi wujudnya tunjuk perasaan pada awal tahun 1990-an sebab PBB, Persatuan Bangsa-Bangsa Bersatu, membuat keputusan nak hantar Vietnam punya pelarian ni atau orang hanyut Vietnam ni ke negara ketiga, iaitu Jerman, Amerika Syarikat, Kanada, Australia. Tapi ada syarat, yang mana siapa yang lepas syarat tu akan dihantar ke negara ketiga. Siapa yang tak layak atau tak lepas syarat tu kena hantar ke negara asal, iaitu Vietnam lah kan. Namun terdapat tragedi yang berlaku di Pulau Pidong setelah jasa baik Kerajaan Malaysia membenarkan orang hanyut Vietnam atau pelarian Vietnam ni tinggal di Pulau Pidong, dibalas dengan demonstrasi berdarah pada awal 1990-an. Okay, semasa di kem Sungai Besi tu, terdapat unit keselamatan yang didirikan daripada pemimpin diorang sendiri, iaitu orang Vietnam, bertujuan untuk kawal lah, tak ada berlakunya keganasan, tak mengganggu kenteraman orang lain. Okey, selepas mereka dipindahkan ke kem Sungai Besi, barulah Kerajaan Malaysia tahu perangai sebenar pelarian Vietnam ni, yang mana diorang ni sanggup tindas antara satu sama lain. Okey, untuk kisah di kem Sungai Besi pula, insyaAllah kalau saya ada masa, mana tahu saya buat video yang lain. Tapi untuk video yang ni, saya ceritakan tentang di Pulau Pidong saja. Jadi Alhamdulillah sekarang Pulau Pidong menjadi tempat pelancongan untuk semua rakyat Malaysia ataupun yang dari luar negara juga yang turut datang untuk rasakan pengalaman berada di pulau dan melihat keindahan-keindahan yang ada lah kan. Okey, itu sahaja daripada saya video kali ini. Sebelum tu, jangan lupa tengok video saya yang sebelumnya, iaitu Kelly's Castle, yang mana saya akan letak di link
di bawah. Oke, terima kasih, bye.